Alright, so we are in chapter 6. So now kita nak buat example for substitution method. Untuk simultaneous linear equation for substitution method. So first example. So sekarang kita nak cari nilai x dan nilai y. So apa yang kita nak kena buat? First step, jadikan salah satu sebagai tajuk. Apa maksud salah satu sebagai tajuk? So jadikan antara x ataupun y sebagai tajuk. So from here, apa yang saya nampak is saya nak jadikan x sebagai tajuk. So dekat sini saya akan olahkan dia and saya akan tukar bagi jadi x sama dengan 1 tolak 4y. So this is tajuk and then substitute x sama dengan 1 minus 4y into 2. Alright. So apa yang membezakan dekat sini adalah kita gantikan saja. So equation 2 kita adalah 2x plus 7y equals to 4. So sekarang kita dah tahu kita punya x adalah 1 minus 4y. So gantikan saja 2 tempat x tu dengan 1 minus 4y. 1 minus 4y. And then yang lain salin sahaja. Okay, so then kat sini kena pandai untuk kembangkan. So 2 times 1 is 2. So 2 darab dengan negatif 4, awak dapat negatif 8y plus 7y equals to 4. So daripada sini letakkan huruf sebelah dan nombor sebelah. So negatif 8y tambah 7y equals to 4 tolak 2. Pindahkan 2 ke sebelah sana. So dekat sini negatif 8 tambah 7 awak akan dapat negatif 1y. So 4 tolak 2 adalah 2. And then your final answer is y sama dengan 2 bahagi negatif 1 and you will get here negatif 2. So bila dah dapat nilai y, so substitute balik dalam x, which is substitute y equals to negative 2 into x equals to 1 minus 4y. So jadi kita tahu yang x sama dengan 1 tolak 4 and then kita punya y adalah negatif 2. So daripada sini kita akan dapat x sama dengan 1 tambah sebab negatif darab negatif awak dapat positif. So 8, 4 darab 2. So x sama dengan 9. So therefore so x sama dengan 9. So y sama dengan negatif 2. Saya boleh guna dekat sini adalah let's say this example. So y minus 2x equals to 2. And for x plus y equals to negative 19. Okay, so dekat soalan ni, apa yang awak boleh tengok? Dua benda yang awak boleh jadikan sebagai tajuk, which is dekat sebelah sini pun awak boleh gunakan dia sebagai tajuk. And dekat sebelah sini pun awak boleh gunakan dia sebagai tajuk. Kenapa? Dekat sini awak kena nampak yang huruf yang duduk sorang-sorang. Cari yang dia duduk sorang-sorang. So dekat sini awak akan dapat dua huruf, which is y ni. Y dekat nombor 1, dekat y dekat nombor 2. So tak kisah, awak boleh buat dua-dua cara. So saya akan buat yang sebelah sini. So y sama dengan 2 tambah 2x. So substitute y sama dengan 2 tambah 2x into 2. Di sini awak ada 4x tambah y sama dengan negatif 19. So 4x tambah y awak adalah 2 tambah 2x sama dengan negatif 19.
So dekat sini awak kena dapat buka bracket y 4x tambah 2 tambah 2x sama dengan negatif 19. So letakkan huruf sebelah nombor sebelah. So 4x tambah 2x sama dengan negatif 19 tolak 2. 6x sama dengan negatif 21. So x sama dengan negatif 21 per 6. X sama dengan 7 per 2. Negatif 7 per 2. Okay, so bila awak dah tahu nilai x, so substitute x equals to negative 7 over 2 into y sama dengan 2 tambah 2x. So y sama dengan 2 tambah 2 dalam kurungan negatif 7 per 2. So dekat sini awak boleh potongkan saja. So 2 positif darab negatif, awak dapat negatif 2 darab dengan per 2, awak boleh potong. So 7. So y awak akan dapat negatif 5. For this example, for substitution method, so this one is quite different lah daripada yang lain, sebab kita tak nampak mana huruf yang macam diduduk seorang-seorang. So daripada sini, so kita kena create kan, bagi dia jadi satu huruf yang baru. Maksudnya bagi dia jadi satu equation yang baru. So daripada sini, saya akan prefer untuk awak tengok huruf mana yang nombor dia kecil. Maksudnya 1, 2, 3. So kat sini macam nombor huruf kat nombor dekat sini lagi kecil compare kepada nombor kat sini. So saya akan olahkan statement ni, pernyataan ni, equation ni, bagi jadi salah satu huruf. So saya, sebabkan saya suka huruf X, so saya akan olahkan bagi jadi X sebagai tajuk. Jadi daripada sini, kalau saya nak bagi X sebagai tajuk, so saya akan buat 2X sama dengan 1 tolak 3Y. And then next, nak bagi X duduk seorang-seorang, so X sama dengan 1 tolak 3Y per 2. Okay, so bila awak dah dapat satu pernyataan ni, so saya namakan dia sebagai nombor 3 supaya senang saya nak tulis. So substitute 3 dalam into 2. Okay, so dekat sini awak boleh buat yang gantikan 3 ni adalah huruf X. So this is huruf X. So this, gantikan dia dalam huruf X ni. Okay, so 10 X dia adalah 1 tolak 3 Y per 2 tolak 6 Y sama dengan negatif 13. So from here, awak boleh nampak satu basic calculation, arithmetic operation yang awak boleh buat is 10 boleh bahagi dengan 2 terus. So here simply potong, tinggal 1. Sini tinggal 5. So apa yang awak akan dapat dekat sini adalah 5, 1 tolak 3Y tolak 6Y sama dengan negatif 13. Okay, so dekat sini awak kena kembangkan. So 5 darab dengan 1, awak dapat 5 tolak 5 darab 3, 15Y tolak 6Y sama dengan negatif 13. Okay, so still follow step yang sama. Huruf letak sebelah kiri, nombor sebelah kanan. So dekat sini negatif 15Y tolak 6Y sama dengan negatif 13 tolak 5. Boleh selesaikan yang ini, so awak akan dapat negatif 21Y equals to negatif 18. So daripada sini awak akan dapat Y sama dengan negatif 18 per dengan negatif 21. And awak akan dapat dekat sini Y sama dengan
18 bagi 21, so 6/7. So bila awak dah tahu y sama dengan 6/7, gantikan, substitute y sama dengan 6/7 into nombor 3 tadi. Sebab 3 ni, masukkan nombor 3 ni, kita boleh tahu nilai x terus. So x sama dengan 1 minus 3, y dia adalah 6/7/2. So awak akan dapat dekat sini x sama dengan 1/18/7 perkan dengan 2. So awak akan dapat dekat sini x sama dengan 1/18/7. Awak akan dapat -11/7. And then dekat sini perkan dengan 2, jangan lupa. So tekan calculator, -11/7 bahagi 2. So awak akan dapat -11/14. So therefore